Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada kumpulan 5 ingin membentangkan kajian kes yang bertajuk skandal rasuah Rolls-Royce. Royce. Berikut adalah nama-nama ahli kumpulan kami. Yang pertama, kita akan menyelusuri apakah yang dimasukkan dengan rasuah. Rasuah merupakan penerimaan atau pemberian suapan sebagai upah atau dorongan untuk seseorang individu kerana melakukan atau tidak melakukan sesuatu perbuatan yang berkaitan tugas rasmi. Yang dapat diterangkan di sini, rasuah itu boleh berlaku apabila seseorang individu memberi ataupun menerima suapan daripada orang lain demi kepentingan diri sendiri atau mendapatkan faedah yang lebih daripada orang lain. Rasuah boleh berlaku dalam pelbagai cara. Di sini ada tiga cara rasuah boleh berlaku. Yang pertama bonus. Pemberian wang atau insentif kepada individu tertentu sebagai ganjaran atas per, atas keputusan yang memihak kepada pemberi. Yang kedua hadiah. Memberi hadiah seperti kereta, rumah, telefon mahal atau pakej percutian untuk mempengaruhi keputusan seseorang. Yang ketiga, jawatan. Menawarkan jawatan penting-penting atau kenaikan pangkat sebagai balasan atau sokongan kelulusan atau tutup mulut terhadap salah laku merupakan sebuah syarikat kejuruteraan multinasional yang berasal dari United Kingdom. Syarikat ini mempunyai sejarah yang panjang dan bermula pada tahun 1906 apabila ia ditubuhkan sebagai hasil kerjasama antara Henry Royce dan Charles Rose. Syarikat ini terkenal dengan penghasilan kereta mewah dan enjin pesawat yang berkualiti tinggi. Ini Rolls-Royce Holdings LC menumpukan kepada kejuruteraan lanjutan terutamanya dalam sektor aeroangkasa, pertahanan, marin dan tenaga. Rolls-Royce merupakan pengeluar enjin pesawat ketiga terbesar di dunia selepas General Electric dan Pratt Whitney. Syarikat ini memainkan peranan penting dalam industri penerbangan global serta membekalkan enjin kepada syarikat penerbangan komersial, tentera udara dan industri maritim lebih daripada 150 negara. Rolls-Royce dikenali kerana komitmennya terhadap penyelidikan dan pembangunan R&D serta telah melabur berbilion pound dalam teknologi seperti kecekapan bahan api, sistem propulsi hybrid dan tenaga bersih. Namun, Rolls-Royce telah didapati membayar sogokan kepada ejen dan pegawai kerajaan di pelbagai negara termasuklah Indonesia, India, China, Nigeria, Thailand dan Malaysia. Tujuannya adalah untuk mempengaruhi keputusan tender dan memperoleh kelebihan dalam rundingan komersial. Seterusnya, kronologi kes skandal rasuah Rolls-Royce pada tahun 2012 akhirnya selepas 25 tahun tidak dapat dikesan kes rasuah melibatkan syarikat pengeluaran kereta berjenama terkenal ini iaitu Rolls-Royce akhirnya terbongkar juga SFO iaitu Serious Fraud Office UK telah meminta Rolls-Royce menyiasat dakwaan salah guna perbelanjaan di negara Indonesia yang didedahkan oleh pemberi maklumat iaitu Dick Taylor selepas beliau dimalukan bahawa mungkin akan diberhentikan kerja seterusnya tahun 2013 hingga 2016 penggunaan ejen bagi menyogok pegawai awam serta usaha bagi mendapatkan kontrak secara tidak sah ini telah menjadi suatu penemuan utama siasatan rasmi telah dilancarkan oleh SFO dengan kolaborasi serta kerjasama antara pihak berkuasa Amerika Syarikat dan Brazil Antara yang berikut Negara yang terlibat dalam kes ini adalah iaitu Negara Indonesia, Thailand China, India Nigeria dan Rusia uh, dalam, krono dalam kronologi Kes skandal rasuah Rolls Royce yang terakhir ini Pada tahun 2017 uh, Pihak Rolls Royce telah Menyerah diri dan Mengalah Uh, mereka dikenakan uh, Denda atau penalti Sebanyak 670 juta Pound sterling uh, Ia bersamaan uh, 800 juta Mereka syarikat Dolar Di, uh, Dianggarkan 800 juta Mereka syarikat dolar ini Cukup untuk kita uh, Beli 8000 Buah uh, kereta Rolls Royce secara tunai Haa uh, Keterusnya, mereka membayar denda tersebut Kepada uh, pihak berkuasa Amerika Syarikat uh, United Kingdom dan Brazil Jadi uh, Kes rasuah Rolls Royce ini merupakan uh, Kes rasuah yang terbesar dalam Sejarah korporat UK Sekian, Terima kasih okay, Kita sambung Perbincangan kita uh, Dengan uh, Kesalahan yang dilakukan Oleh Syarikat Rolls Royce Okay, first Dia melakukan rasuah Kepada pegawai asing uh, uh, Penerangan dia Rolls Royce me membayar Sejumlah wang Untuk mendapatkan kontrak jualan Dia buat ni dekat Banyak negara Termasuk Malaysia lah. okay, Soapan dia ni khusus kepada Pegawai kerajaan dan juga Perantara dia Okay, seterusnya Pemasuan rekod dan perakaunan rolls ni dia memasukkan dokumen perakaunan untuk menutup identiti sebenar aa, pihak terlibat Pihak terlibat seperti tadilah pegawai kerajaan dan juga perantara aa, dia, buat, uh, dia buat pemalsuan ni untuk supaya terlihat normal Tak adalah orang ragu-ragu dia dapat kontrak tu macam mana Okay Last sekali, melanggar undang-undang anti-rasuah antarabangsa Okay, Rossois ni uh, melanggar pelbagai undang-undang anti-rasuah Sebab dia dah buat dekat uh, banyak negara Dia antara kes skandal rasuah yang terbesar Okay, uh, contohnya undang-undang uh, antarabangsa yang dia dah langgar ialah UK Bribery Act 2010 Lepas tu, US Foreign Corrupt Practices Act FCPA dan juga undang-undang negara yang terlibat Kesan rasuah terhadap syarikat roundhouse yang pertama adalah kerosakan reputasi skandal rasuah telah merosakkan reputasi syarikat roundhouse dan menyebabkan mereka hilang kepercayaan daripada pelanggan pelabur dan juga rakan kongsi yang kedua adalah kehilangan kepercayaan pelabur dan juga pelanggan para pelabur telah menarik balik pelaburan mereka kerana risau akan masalah pada integriti dan juga kestabilan syarikat Mereka juga telah memutuskan hubungan Dan tidak melanjutkan kontrak Kerana takut akan memberi Kesan buruk terhadap peniagaan mereka Dan yang ketiga adalah Tekanan pengawal selera Syarikat telah menerima pengawasan yang ketat Daripada badan penguatkuasaan Dan pengawal selera antarabangsa Dan akan berada di bawah Pemerhatian pematuhan Untuk jangka masa yang panjang Yang meningkatkan kos operasi. Seterusnya kita pergi pada pengajaran berkenaan dengan Rolls Royce. Terdapat beberapa pengajaran yang dapat kita ambil daripada kes ini. Antaranya ialah kepentingan penguatkuasaan undang-undang yang tegas. Hukum badat dan penguatkuasaan undang-undang yang adil sangat penting untuk memberi pengajaran dan mencegah kes-kes rasuah yang lain. Seterusnya, kita memerlukan pendidikan rasuah anti rasuah sejak awal. Pendidikan berkaitan nilai-nilai murni, integriti dan bahaya rasuah perlu diterapkan sejak di bangku sekolah lagi bagi melahirkan generasi yang bebas rasuah. Yang terakhir, akibat buruk kepada ekonomi negara. Rasuah boleh melemahkan ekonomi negara dengan mengalirkan dana awam ke tangan individu tertentu mengurangkan pelaburan asing serta menjejaskan kepercayaan pelabur. Sebagai kesimpulan, terdapat banyak kes rasuah yang berlaku bukan sahaja dalam syarikat tetapi juga dalam kalangan pihak berkuasa dan profesional. Kes Rolls-Royce ini menunjukkan bahawa rasuah membawa banyak keburukan. Skandal ini bukan sahaja merosakkan nama syarikat iaitu syarikat Rolls Royce tetapi juga membawa hukuman berat kerana melanggar undang-undang. Kebanyakan kes rasuah berlaku kerana keinginan untuk mendapat manfaat pribadi dan kepentingan diri sendiri. Perlakuan rasuah menjatuhkan maruah individu dan merosakkan sistem ekonomi negara.